Bawa pulang kejayaan. Salam orang kampung. Hey, jayu. Yeah, keep going. Hey. David, go. Muhammad, go, go. Cem-cem. Jayu, jayu. Woo! Jom saya kali. Go. Ni mei shi zi ji biao ni lu a. Oi, oi, oh ni a. Oh. Oh, 我是谁? 三哥啊。 2分钟。 跑错了后面。对。 我就 一个就刚刚去倒了。 哦。 OK。 你前面那个是很强的爬山，你在路那边可以，你可以 overtake 它咯，是是 ，relax 啊。So the 50K will start going up to Bukit Lang. Actually, there's a another turning. This one is for finish line. Okay, finish going up to Mount Olivia. So 50K they will pass here twice. So I think there's one runner coming. Alright, missing night. Okay, all the way up to 500 meters. Nanti simpang belok kiri, kiri. Then naik atas sampai 500 lebih altitude. Kena hati, jangan sana kena belok kanan. Kalau terus naik pinang hill salah. Okay, nombor 5. 6, 7. Naik atas, belok kiri. Okay. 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 Hey, good job. Wah. Very good. My mother is here. Yes. My mother is here. This place is maintained. This place is just keep going. It's not fun. It's not fun. It's not fun. But it's not maintained. This place is maintained. This place is maintained. This place is widened the gap. Ah, mak, awak boleh nak kui nak ni jatuh lor. Siapa? Ah, tak sih saya. Ah, lor hong lah hong. Ah, jangan beri. Eh, jangan lah, awak video ni lah. Ah, video kira kira kira. Ni, jangan lãng phí thời gian. Jangan lãng phí. Lại. Tôi xin chào. 他看，现在来平路跑快啊，怕你追上来了。 三分钟多，其实也不会很远。有没有心理阴影？还有。对。慢慢来。<笑>
long day. If you before 33, you follow him, you try to follow him. He's behind me. He's also tired. You follow him behind me. Don't cut him. Many people are behind me talking about the road. Going the wrong road. OK 我海边咯 1分钟半 Sekarang telah mendalui tempat pertama, Wong Fu Siang. Tadi tempat pertama sedang overtake. Now tempat kedua. OK, 跑完了，你家跑我上啊。等一下他一定追上来，你跟他一起走啦。帮他。帮他。帮他。我很喜欢。哈哈哈哈哈。帮他。OK。Tamarin Bar。Masuk。Kat sini.
pula bro. Okay, review. Okay, so it's not far behind. Coming on. Yeah, nonjing, nonjing. Now, best of it, they call it. Yeah, but give you more like that. Save a pet. Oh, okay, okay, okay. This one gonna balance already, balancing already. Yeah.
10:10. Besok naik sampai puncak sama dah. เดี๋ยวจะจังกับไผเนี่ยอ่ะ50จับอ่ะ9 9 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